7 perkara dipersetujui dan diluluskan pada Perhimpunan Agung UMNO atau PAU 2023 untuk dilaksanakan dan menjadi agenda parti yang diperjuangkan, termasuk kelulusan penubuhan Suruhanjaya Economic Gig Malaysia atau SEGIM. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada dasarnya bersetuju dengan cadangan penubuhan SEGIM. Cadangan itu dikemukakan Ahmad Zahid dalam ucapan dasar beliau semalam yang antara lain untuk mengawal selia ekosistem industri gig di negara ini. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan Perhimpunan Agung UMNO di Dewan Merdeka Persatuan Dunia Kuala Lumpur atau WTCKL di Kuala Lumpur hari ini. Dan saya bersetuju dengan Puteri bahawa suatu perencanaan ekonomi untuk wanita muda akan dijalankan oleh pemuda dan puteri sebagai projek khas. Dan kami bersetuju bahawa Kongres Ekonomi Melayu dianjurkan bersama oleh pemuda dan puteri yang dipengerusikan jawatan kuasa itu oleh Timbalan Presiden. Industri halal. Saya ucapkan terima kasih kepada Sekretariat Hal Ehwal Industri Halal dan Keusahawanan atas cadangan jelajah usahawan yang telah saya resmikan tadi. Saya dan Majlis Tinggi insyaAllah merestui jelajah usahawan halal ini yang akan memperkerosikan produk-produk halal keluaran daripada seluruh desa di Malaysia. Yang keenam, isu kebankrapan peminjam pendidikan, khususnya pinjaman pendidikan mara. Saya telah mengarahkan pengurusi mara untuk memperhalusi isu ini dan mengambil tindakan bagi meringankan beban peminjam dan memikirkan nasib peminjam-peminjam itu. Dengan itu, sebagai Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, saya meluluskannya. Yang ketujuh, mengenai cadangan jurucakap daripada wilayah untuk kerajaan mewujudkan semula Kementerian Wilayah, saya telah berbincang dengan pengurusi perhubungan wilayah bahawa beliau lebih layak untuk menjadi menteri yang lebih tinggi daripada Kementerian Wilayah. Namun kalau inilah kehendak kepimpinan UMNO bahagian wanita, pemuda dan puteri wilayah, insyaAllah ini akan saya usahakan sebagai satu agenda. Untuk Kak Ejad, sebagai pengurusi Hal Ehwal Wanita, Hawa, saya ingin ucapkan tahniah kepada Kak Ejad, Dato' Rosna dan seluruh Sekretariat Hawa. Ini adalah merupakan satu game changer yang harus mendapat dokongan daripada UMNO seluruh negara. Ianya tidak berhajat untuk menyaingi Ketua Wanita Naib dan kepimpinan wanita-wanita jaga apa yang beliau ada sebagaimana dalam perbagaian.